Salam geng, racun kali ni kita ada Xiaomi Pad 7 Sebuah tablet berkuasa daripada Xiaomi yang ramai nantikan dah pun dilancarkan Menariknya kan, dia datang dalam dua variasi Dua varian, dua versi Ada Pad 7 biasa dan juga Pad 7 Pro Tapi kalau kita perhatikan spek untuk kedua model ni Perbezaan dia tu bagi saya tak ketara sangat Versi standard pun dah lebih daripada cukup untuk pakai harian tau Screen super smooth 3K resolution Chip berprestasi tinggi Bateri kapasiti besar plus harga yang kompetitif So, adakah berbaloi untuk korang beli Xiaomi Pad 7 ni kan? Kalau korang nak tengok apa yang best, apa yang kurang, jom kita mula keracun sekarang. Sebelum kita tengok kan feature, spek dan apa yang menarik pasal Xiaomi Pad 7 Kita nak tahulah apa isi kotak dia Korang pun mesti tertanya kan So inilah kotak dia Xiaomi Pad 7 ada tulisan dekat sini Ada logo dia Dolby Vision Atmos untuk speaker Lepas tu, sistem operasi HyperOS Dan varian dekat sini, 12256GB warna grey Untuk harga pula macam mana? Harga dia bagi saya masih ok lagi Starting 1299 sampai 1599 Agak ok dengan spek yang ditawarkan. Untuk spek dia, sepintas selalu korang boleh tengok dekat sini Spek dia, ini yang ditaruhkan 3.2K, 3.2K, ada 144Hz refresh rate AI, Lepas tu, so, seamless desktop. Pakai Snapdragon 7 Plus Gen 3, bateri besar, kuat speaker, memang sedap lain movie, main game semua memang best. Kita akan buka dulu, dia punya rupa dia macam mana. Tarik agak susah pula kan. Oh, berat sikit lah. Biasalah tablet. So, kita akan buka dekat sini. Dan inilah dia, Xiaomi Pad 7. Dekat dia, kita nampak lebih kurang je lah dengan Pad 6 kan. So dekat sini apa lagi dalam kotak Korang nampak ada satu lagi kotak dekat sini Dan bila kita buka kotak ni Korang akan nampak ada kabel pengecasan Dan juga manual book je Korang mesti tertanya Mana adapter? Takkan tak dapat Okay korang kena tahu satu benda Unit yang saya tengah review ni Memang unit review So memang tak ada adapter Tapi kalau korang beli nanti Set biasa, retail unit kat kedai ke apa Memang akan dapat adapter dalam kotak Selebihnya kan, selain daripada tablet ni, orang juga ada keluarkan beberapa aksesoris tambahan yang korang boleh beli asing lah. Antaranya kita ada dekat sini Xiaomi Focus Pen. Yang ni rupa dalam dia, saya dah buka dah. Lebih responsif, lebih accurate, lebih natural. Dan kita juga ada dua cover. Dekat sini ada cover biasa lah. Xiaomi Pad 7, 7 Pro cover. Dan yang paling saya suka cover terbaru ni. Xiaomi Pad 7, 7 Pro focus keyboard tau keyboard dia yang ni first time lah rasanya Xiaomi keluarkan floating keyboard macam yang ada dekat Apple tu iPad orang macam ni bila letak dekat sini dia jadi floating lah saya akan tunjuk kat korang contoh dia macam mana so kita ambil satu phone dekat sini letak nampak tak cun First kali kita sembang dari segi rekaan dulu Xiaomi Pad 7 ni kan ada bodi yang nipis tau Lagi nipis daripada Pad 6 sekitar 6.18mm Dengan 10g lagi berat daripada Pad 6 lah Tapi kalau tengok balik dari material, modul kamera, frame apa semua tu Masih copy paste design lama lagi Which is design macam ni memang dah nampak sangat-sangat kemas dah. Cuma kan kalau compare dengan Pad 6, Pad 7 ni korang boleh nampak lah Pad 6 ni, dia punya bodi tu, dia macam terpisah tau, bodi dengan screen. Sedangkan untuk Pad 7 ni dia terus bersambung dengan body yang menampakkan lagi dia punya premium. Datang juga dengan quad speaker yang ditune by Dolby Atmos. Memang kebabom bunyi dia sangat kuat dan sedap untuk korang lain game ataupun korang lain movie. Tapi sayang dia tak datang dengan penerapan IP rating, tak ada juga slot micro SD card dan juga tak ada slot SIM bermaksud Wi-Fi only. By the way dekat bahagian atas ni korang boleh pakai explain lah ada jenis magnetik untuk charge lepas tu dekat sebelah tulisan Xiaomi tu ada magnet untuk pakai keyboard magnetik. Next kita beralih ke bahagian harap untuk display, dia punya screen Xiaomi Pad 7 ni, bawa panel 11.2 inci memang super besar, dengan resolusi 3.2K, walaupun diorang masih pakai LCD bukan AMOLED, tapi disebabkan resolusi dia sampai 3K membuatkan detail yang terhasil masa korang menonton movie ataupun main game tu, dia lebih tajam nak gaming, scrolling lebih lancar, ada 144Hz refresh rate, korang boleh adjust dekat dalam setting, memang semua bila dengan teknologi nanosoft light dan juga AG plus ARAA proses ni, pengalaman visual memang bukan biasa-biasa. Tambah lagi dengan Dolby Vision dan juga HDR10 plus ni, membuatkan korang terasa puas gila lain game ataupun tengok movie. Oh ya, yeah, bezel kali ni pun saya perasan kalau compare dengan Pad 6 kan, Pad 7 ni lebih nipis memberikan view experience yang lebih luas. Sekarang kita beralih ke bahagian prestasi. Xiaomi Pad 7 ni dikuasakan chip Snapdragon 7 plus Gen 3. Clock speed 2.8GHz dan GPU Adreno 7 32. sedangkan untuk p 6 B4 ni pakai chip Snapdragon 870 kalau kita imbas balik model-model B4 ni pack Xiaomi yang B4 ni kan mostly pakai kepala 8 series yang moto flagship grade berbanding sekarang ni versi biasa diorang hanya kasi 7 series lah yang sinonim dengan mid range Kepala 8 series ni still ada tapi korang kena spend extra ambil yang versi Pro pula. Kalau bandingkan Snapdragon 870 dekat Pad 6 dengan 7 Plus Gen 3 dekat Pad 7 ni kan dari segi clock speed tu memang menang dekat 870 3.2 GHz berbanding 2.8 GHz. Yang mana kelebihan clock speed tinggi ni akan perform lebih baik lah untuk tugasan yang bergantung pada single core performance macam korang gaming ataupun running aplikasi berat. Tapi secara overall kan lagi untuk daily usage ni saya boleh katakan Snapdragon 7 Plus Gen 3 ni lebih seimbang tau. Datang dengan chip baru, pakai teknologi yang lebih cekap tenaga, architecture yang lebih moden dan keupayaan AI yang lebih canggih. Skor Antutu tu pun korang nampak sendiri double dari 870 dengan prestasi gaming yang bagi saya memang memuaskan. Untuk test dia punya performance gaming ni, saya try main beberapa game lah. First kali saya try main Wandering Wave pakai max setting rata kanan. Dapat rani dengan baik walaupun time tu tak dapat max FPS dan ada FPS drop. Tapi bagi saya still playable lah tanpa isu start-start. Dalam 30 minit gameplay, battery drop dalam 13% dan kalau kita akan perform mode akan dapat FPS yang lebih tinggi. Cuma suhu dia akan cepat meningkat boleh pergi 45 degree disebabkan tab ni besar dan panas dia dekat area tertentu je. So bila korang pegang tengah-tengah panas pun masih terasa selesa. Untuk PUBG sangat-sangat semua flying max boleh dapat 90 FPS tanpa sebarang isu. Xiaomi Pad 7 ni datang dengan Android 15 berasaskan HyperOS. UI dia lebih kemas, lancar dan ada banyak ciri multi multitasking. Kalau korang biasa guna ekosistem Xiaomi, pengalaman guna tablet ni memang seamless. Tambahan dengan Xiaomi HyperConnect ni, korang boleh sync tau phone korang, phone Xiaomi korang ke tablet dengan mudah. Contohnya, korang copy text tablet phone Xiaomi, lepas tu pass dia terus ke dalam Pad 7 ni dengan cross device clipboard. Ada juga screen mirroring untuk guna tablet sebagai screen kedua. Selain tu kan, kalau korang pakai stylus pen dia ni, ada penyesuaian automatik untuk tekanan dan latency bagi pengalaman menulis ataupun melukis tu kan terasa lebih natural. Next kita masuk dekat bagian kamera, walaupun tablet bukan fokus utama untuk fotografi tapi bagi saya, Xiaomi Pad 7 tetap dibekalkan dengan sensor yang bagi saya sangat okey lah untuk korang pakai untuk kegunaan harian korang Lepas tu, siap boleh rakam video 4K lagi. Untuk selfie atau video call, ada kamera depan 8MP. So, cukup lah untuk keperluan asas. Untuk aksesori tambahan, Xiaomi Pad 7 ni korang boleh pakai floating keyboard terbaru. Lepas tu ada juga dia punya stylus pen tu. Menjadikan pilihan terbaik lah untuk productivity. Dengan PC level WPS ni, korang nak edit dokumen ataupun buat presentation pun senang. Untuk yang suka melukis ataupun buat nota, stylus pen dia tu memang responsif dan sangat smooth lah bila korang guna. Kalau masuk buat bateri pula kan, dah nama pun tablet, memang akan dapat bateri besar. 8850mAh besar sikit lah compare dengan previous model. Tapi yang lebih laju, yang lebih dorang improve tu dekat bahagian speed charging. Dapat 45 watt. So korang tak perlu risau lah bateri cepat habis. Charge pun laju je. Ketahanan bateri pun bagi saya sangat ok. Tahan lama juga dekat sini. Seterusnya untuk perbandingan ringkas antara Xiaomi Pad 6 dan juga 7 ni kalau korang tanya beza tu dekat bahagian dia punya screen, dia punya chip, bateri, charging dan juga dia punya HyperOS yang lebih optimis berbanding MIUI pada Pad 6 So, kalau korang cari upgrade, memang berbaloi dekat Pad 7 ni. Untuk features tambahan, apa lagi yang ada dekat dalam Pad 7 ni? Korang dapat Wi-Fi 6E, 4 speaker stereo, 4 mic, lepas tu ada Bluetooth 5.4, dia pakai USB Type-C, 3.2 Gen 1 yang lebih laju lah, transfer speed dia tu. Dan untuk sistem operasi ni kan, korang akan dapat 2 tahun OS dan juga 3 tahun security security. So, macam mana? Apa pendapat korang pasal Xiaomi Pad 7? Bagi saya kan, memang satu pilihan lengkap lah untuk korang mencari tablet premium dengan prestasi hebat, paparan berkualiti tinggi dan ciri productivity yang komprehensif. Sama ada untuk korang gaming ataupun korang buat konten ke kan, untuk buat kerja ke, memang sebab boleh, tak ada masalah. Semuanya dengan satu device ni sahaja. So, kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan juga subscribe. Jumpa lagi di acara-acara seterusnya. Assalamualaikum.